Adakah bayi ini terjebak dalam alat ini? Dia kelihatan seolah-olah mahu tercekik. Mari langgan. Jangan risau, bayi ini selamat, ibu bapak mereka berada di sisi. Alat ini dipanggil Pigostat, ia digunakan di hospital untuk menjalani pengimejan X-ray bayi. Walaupun alat ini kelihatan sedikit sempit, tetapi itulah yang diperlukan untuk sementara waktu untuk menstabilkan bayi ini agar gambar X-ray dapat diambil dengan tepat. Walaupun bayi ini kelihatan kesian, banyak ibu bapak yang melihat ekspresi anak-anak mereka dan tersenyum.